2,505 pelbagai barangan tiruan dianggarkan bernilai RM250,000 dirampas dalam operasi Ops Putra 3.0 Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Kuala Lumpur. Turut ditahan dua lelaki dan seorang wanita tempatan. Operasi pada Selasa lalu yang dijalankan di Jalan Petaling itu hasil disikan selama 2 minggu. 9 premis diperiksa membabitkan 6 gerai dan 3 kedai serta stor disyaki menyimpan barangan tiruan seperti jam, beg tangan, dompet, gelang dan cincin berjenama. Jadi berdasarkan maklumat yang telah diperolehi juga, barangan ini diperolehi daripada negara asing, bukan dibuat di Malaysia, dan kesemua stok ini ditumpukan kepada pelancong yang datang ke Petaling Street. Dan barang yang disita ini juga adalah barang tiruan yang berkualiti tinggi. Harga jualan kita dapati dah bermula daripada RM400 sehingga RM4,000 seunit. Kes disiasat mengikut Akta Cap Dagangan 2019.